A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alamin wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala syafiyil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Tuan Mudir yang saya hormati, para asatizah, para pelajar, muslimin yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Saya bersyukur dapat kali kedua dengan para santri sekalian, para ustazah juga. Dan tajuk pada malam ini ialah tentang ulul albab, iaitu membina generasi ulul albab. Marilah kita sama-sama renungi, mulakan dengan surah Al-Imran, surah ayat 190. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil nahari ayatil ulil albab alladzina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Surah Al-Azim. Sesungguhnya dalam langit dan bumi, pertukaran siang dan malam, terdapat tanda-tanda bagi mereka yang bersifat ulul albab. Siapakah ulul albab? Iaitu mereka yang berzikir pada Allah ketika mereka berdiri, ketika mereka duduk, ketika mereka berbaring, seraya mereka berfikir tentang kejadian langit dan bumi. Dan akhirnya mereka berdoa, Rabbana ma khalaqta hadza batila, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Wahai Tuhan kami, tidaklah Dikau ciptakan ini sia-sia, dan Maha Suci Dikau ya Allah, jauhlah kami daripada azab neraka. Dan ayat yang terakhir ini sebagai falsafah kita pada pelajar untuk melihat alam semesta, alam cipta Allah. Allah ciptakan langit dan bumi siang dan malam untuk kita berfikir, berzikir. Yang Allah mengatakan bahawa kita berzikir sentiasa ketika berdiri, berduduk dan juga ketika tidur. Dan kita berfikir, berzikir dan berfikir. Ramai kita berzikir di masjid tapi kurang berfikir. Dan orang yang bukan Islam, tuan-tuan, pelajar sekalian, mereka banyak berfikir tetapi mereka tidak berzikir. Mereka ciptakan sains teknologi mereka, tapi sayang mereka tidak berzikir. Umat Islam berzikir tapi tidak berfikir. Allah datang package, iaitu berzikir dan berfikir tidak boleh dipisahkan. Dan itu sifat pelajar kita untuk kita bina generasi baru, generasi ulul albab. Yang Allah sebut Rabbana apabila kita belajar, berakhir dengan ayat yang cukup syahdu. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Itulah matlamat akhir setiap ilmu yang kita pelajari. Pelajar sekalian, kita lihat ini langit yang sangat luas perkasa. Ini diambil oleh mereka, bukan kita ambil gambar ini. Mereka ada alat yang cukup besar. Mereka melihat ke langit dan mereka mengambil gambar cakrawala, bintang yang cukup mengagumkan. Inilah yang Allah suruh kita kaji. Tetapi sayang kita hanyalah memerhati. Orang lain yang mengkaji. Dan satu titik itu ialah satu bintang. Apakah nama bintang kita yang paling dekat? Siapa tahu? Bintang kita yang paling dekat, matahari. Matahari itu sebuah bintang. Kita nampak dia besar sebab dia dekat. Bintang kita nampak jauh, kita nampak kecil sebab dia jauh. Sedangkan bintang lebih besar pada matahari. Subhanallah. Cahaya bergerak 300,000 meter per saat. Cahaya daripada matahari nak sampai ke bumi ambil masa 8 minit. Tetapi adik-adik, cahaya yang bergerak daripada hujung galaksi nak sampai ke hujung galaksi, dia ambil masa 1,000,000 tahun. 1,000,000 tahun. Dan ini satu galaksi, langit yang luas. Dan Allah mengatakan ini langit dunia. Walaqad zayyana as-sama dunya bimasabih. Dan kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang. Bintang ini langit dunia. Langit kedua, ketiga, keempat, kelima entah di mana. Sedangkan langit dunia pun kita tidak dapat melihat, dan umat Islam tertinggal jauh dalam bidang ini. Orang lain mengkaji Al-Quran di depan kita, Allah sebut inna fi khalqis samawati wa ikhtilafin nahar. Yang kita baca setiap hari dan masa, tetapi orang lain yang mengkaji. Dan kita lihat di manakah matahari kita nanti masuk ke dalam kemistri nanti dan ambil ilmu falak ataupun ilmu astrofisik,
Dan kita lihat betapa luasnya alam semesta ini. Matahari kita duduk di hujung galaksi. Dan Allah menyatakan wasyamsa tajri li mustaqarrin laha. Zalika taqdirul alim. Dan matahari berlari menuju ke tempat akhirnya. Adik-adik tengok. Matahari ada sikit lagi tempat untuk dia pergi. Itu dipanggil mustaqarrin laha. Allah sebut mustaqir. Dan saintis mengatakan itu solar apex, tempat yang matahari boleh pergi dan lepas itu dia tak boleh pergi lagi. Sangat singkat, tempat yang nak pergi sikit lagi ada. Lepas itu dia akan berhenti di situ. Dan lepas itu dia akan patah balik ke belakang. Dunia akan berakhir. Tempat dia pergi sangat-sangat sikit. Orang yang mengkaji kecut perut melihat. Dan kita selesa sebab kita tak tahu. Allah suruh kita kaji. Adik-adik, Allah mengatakan mereka semua yang atas langit itu sedang bertasbih. Tak ada satu pun yang tidak bertasbih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tusabbihu lahus samawati was-sab'u wal ardu wa ma fihin wa min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Surah Nazim, surah Al-Isra. Bertasbih kepada Allah seluruh langit yang tujuh. Bertasbih kepada Allah seluruh yang ada atas muka bumi. Bertasbih kepada Allah seluruh yang ada langit dan bumi. Dan yang ada di antara langit dan bumi. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Dan tiada satu pun langit dan bumi semuanya bertasbih. Tetapi kamu tidak faham tasbih mereka. Matahari bertasbih, bulan bertasbih, bintang bertasbih, burung bertasbih, pohon bertasbih, gunung ganang bertasbih, yang lupa tasbih manusia. Seluruh alam semesta bertasbih. Allah kata wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tak ada satu pun di langit dan bumi kecuali mereka bertasbih. Bintang sedang beredar. Matahari naik dengan tepat. Pagi tadi pukul 7 dia naik. Pukul 7 pula dia tenggelam. Tak pernah silap walaupun sekali. Sebab dia makhluk yang patuh. Dia sedang bertasbih. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kamu tak faham tasbih mereka. Langit bumi bertasbih, kami tak faham. Dan semua mereka adalah Muslim. Sebab mereka tunduk patuh, tak pernah membantah. Yang membantah ialah manusia yang kecil, yang kedil, duduk atas bumi inilah yang membantah Allah. Menumpang bumi Allah tetapi menentang hukum Allah. Menggunakan rezeki Allah tetapi menggunakan sistem ekonomi selain daripada Allah. Tidakkah malu? Manusia yang kedil sedangkan bumi, langit sedang bertasbih. Mereka bukan saja bertasbih, mereka sedang bersujud. Dalam surah Al-Hajj Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamar wan nujum wal jibalu as-sajaru wad dawab wa katsirun min nas wa katsirun haqqal azab wa may yuhnillahu fama lahu min karim innallaha yuhibbu man yasha. Sadaqal azim. Apakah kamu lihat bahawa seluruh langit dan bumi sedang bersujud kepada Allah? Apakah kamu terlihat bahawa seluruh langit dan bumi sedang bersujud kepada Allah? Wasyamsu, matahari bersujud. Wal qamaru, bulan bersujud. Wan nujum, bintang-bintang sedang bersujud. Wal jibal, seluruh gunung ganang sedang bersujud. Was sajar, pohon-pohon sedang bersujud. Wad dawab, seluruh binatang melata sedang bersujud. Wa katsirun minas, ramai manusia yang bersujud. Kita termasuk orang yang bersujud. Wa katsirun haqqal azab, dan ramai di luar sana yang tidak bersujud, yang berhak azab Allah ke atasnya. Wa may yuhnillah, siapa yang Allah hina, fama lahu min karim, tidak siapa yang dapat memuliakan dia. Innallaha yuhibbu man yasha, Allah melakukan apa yang dia kehendaki. Dalam ayat surah Al-Hajj ini Allah mengatakan bukan saja mereka sedang bertasbih, mereka sedang bersujud. Matahari bersujud, bintang bersujud, bulan bersujud, pohon bersujud, gunung bersujud. Mereka bertasbih, bersujud. Tetapi kamu tidak faham tasbih mereka. Kamu tidak faham salat mereka. Burung yang berterbang di udara juga sedang bertasbih. Mereka sedang bersolat. Tidak ada makhluk Allah yang tidak berzikir, tidak bertasbih kecuali manusia. Adik-adik yang dikasihi, ini tempat periksaan kita, namanya bumi.
Dalam sekolah kita ada masa, kita ada peperiksaan. Dewan peperiksaan kita, ustaz berikan masa tertentu dan diberikan masa untuk kita exam. Exam untuk kita semua ialah ini dewan peperiksaan kita, bumi ini. Bumi ini ialah dewan peperiksaan kita. Menjabil hasanati fahlu amsalha. Siapa dia buat kebaikan dapat 10 markah. Siapa yang kebaikan dapat 10 ganjaran. Wa man jabi sati fala juzza illa mislaha. Siapa yang buat keburukan tolak 1 markah. Siapa yang buat datang dengan keburukan, dengan maksiat, dengan dosa, tidak dibalas kecuali setimpal dengan apa yang buat lakukan. Tolak 1 markah. Seluruh yang kita buat daripada kita mukallaf sampailah akhir hayat kita akan dikira, dicatat, tidak ada satu percuma. Dan akan diumumkan keputusan peperiksaan satu masa nanti. Setiap yang kita lakukan sekarang diberi markah 10-10. Setiap pelajar kita, santri kita dapat 10 markah. Kalau datang dengan ikhlas. Dan setiap yang kita buat dapat 10 markah. Bumi kita ini sangat besar, kita rasa, tetapi sangat kecil. Dalam sistem kosmos, just one dot. Ini gambar yang Amerika ambil. Gambar kita, dia keluar daripada bumi kita, dia ambil gambar. Hanya satu titik, nampak kat arrow itu, ialah bumi kita. Terguling-guling. Terombang-ambing di atas udara. Tak ada siapa yang pegang kecuali Allah SWT. Inilah dewan perasaan kita. Allah berikan masa yang tertentu setiap kita. Dan Allah mengatakan dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Al-A'raf, a'udzu minasyaitonir rajim. Qala fiha tahyaun wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Dan Allah mengatakan kepada Adam AS, dan kata Allah, kamu akan hidup di atas muka bumi ini. Dan di situlah kamu akan mati. Daripada bumi itulah kamu akan kembali semula, akan dikeluarkan, dihidupkan kembali. Dan tidak ada tempat lain, kita hanya duduk di atas bumi ini, menumpang bumi Allah. Ingat, kita menumpang bumi Allah. Oleh sebab itu, kita tidak ada hak untuk melakukan apa yang selain pada Allah. Apa yang Allah tentukan tidak ada hak, sebab kita hanya menumpang. Menggunakan oksigen Allah, menggunakan rezeki Allah, menggunakan segala yang Allah beri nikmat kepada kita, dan kita sedang diuji oleh Allah di dalam atas muka bumi ini. Dalam surah Al-Mulk, Allah mengatakan perkara yang sama. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata lakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Maha berkah Allah, Maha suci Allah, yang segala kerajaan di tangannya, dan Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Dialah yang menciptakan kematian dan kehidupan, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya dia uji kamu siapakah yang paling baik amalan kamu. Wa huwal azizul ghafur. Allah Maha berkuasa lagi Maha pengampun. Allah mengatakan dia jadikan hidup dan mati untuk uji kamu. Liyabluwakum, ibtila, kita adalah diuji sama seperti dalam dewan peperiksaan kita. Di antara kamu siapakah yang paling baik amalannya. Sama ada tersedar atau tidak, ketika kita di atas muka bumi ini seperti dalam dewan peperiksaan. Kita diberikan masa boleh mula tulisan. Mula itu bila kita mukallaf. Dan masa ini akan diberi seterusnya sampailah denyutan nadi terakhir kita. Dan kita boleh tulis apa saja, boleh lakukan apa saja, dan setiap kita lakukan akan diberi markah. Menjabil hasanati falahu amsalha. Siapa yang kebaikan dapat 10 ganjaran, seolah-olah dapat 10 markah. Dan siapa yang buat kesalahan, dosa, tidak dibalas kecuali setimpalnya, seolah-olah tolak 1 markah. Seluruh yang kita buat dapat 10 ataupun tolak 1. Dan akhirnya akan diberikan keputusan oleh Allah SWT. Keputusan ini muktamad, dan dewan peperiksaan kita ialah bumi seluruhnya. Dalam peperiksaan di dalam kelas kita, mesti kita baca teks. Siapa tak baca teks pasti gagal. Teks kita yang Allah tentukan di sini Al-Quran. Alhamdulillah, adik-adik golongan yang terpilih, ibu bapa yang bertuah, yang kita sedang mengkaji Al-Quran, membaca Al-Quran, tilawah, menghafal, memahami, menghayati, melaksanakan, dan
keputusan kita di atas muka bumi bergantung kepada teks ini yang kita baca atau tidak. Baca satu hal, laksana satu hal, menjiwai satu hal, dan apakah hubungan kita dengan teks ini? Orang yang tak baca teks pasti gagal. Sebagaimana dalam kelas ini, kalau kita tidak baca teks yang diberikan oleh para asatizah kita, apakah kita mungkin lulus? Dan di atas muka bumi juga, teks kita ialah teks Al-Quran yang Allah turunkan ini. Dan teks ini bukan untuk adik-adik saja, untuk semua kita, termasuk saya. Siapa yang jauh kejayaan kita bergantung sejauh manakah kita dengan Al-Quran. Lagi jauh Al-Quran, lagilah menggambarkan kehidupan kita tidak mencapai standard yang Allah telah tentu pada kita. Dan adik-adik, seluruh alam semesta sedang bersujud, dan kita juga bersujud, dan Allah telah tentukan solat untuk kita, dan solat ialah imaduddin. As-solat imaduddin, solat ialah tiang agama. Wa islamul yakin, dan dia adalah tali keyakinan. Wasatul qurbat, dan dia adalah penghulu segala ibadah. Wa gharatut ta'at, dan dia adalah cahaya ketaatan. Wa mi'raj mu'min ila bil ard was samawat, dan dia adalah mi'raj orang mukmin kepada Allah yang memiliki langit dan bumi. Wahya rukun al-wahid mutakarrar, dan dia adalah rukun Islam yang kita lakukan secara berkali-kali, berulang-ulang. Min akal Islam, dia adalah daripada rukun Islam. Alladzi la yasqutu bihal, dan kewajipan solat ini tidak akan gugur selama-lamanya. Dalam apa hal sekalipun. Selagi hayat di kandung badan, lagi akal masih berfungsi, maka alladzi la yasqutu bihal tidak akan gugur kepaduannya. Innaha usul ibadat, dia adalah asas ibadat kita. Wa usulul qurbat, dan dia adalah perkara yang asal dalam ibadah kita, yang perkara yang Allah hisapkan dari kiamat tadi. Wa mada at-ta'ah, dia adalah prinsip asas ketaatan. Wa yakul arkan asas bunyan, dan dia adalah seperti asas bangunan kita. Apabila ibadah lain sebagai ibadah yang diletakkan foundation dia di atas solat, tanpa solat tanpa ibadah lain. Wahya awluma yuhasabu anhu al-mulk yaumil qiyamah, dan perkara yang paling awal dihisap dari kiamat, saya dan tuan adik-adik, ialah solat. Sempurna solat, insya-Allah yang lain semua selesai. Gagal solat, yang lain semua gagal. Dan itulah yang dilakukan oleh langit dan bumi, mereka sedang bersujud. Alam tara Allah yasjudu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wasyamsu wal qamar wan nujum wal jibal was sajar wad dawab wa kasrun minan nas wa kasrun haqqal azab wa man yuhnillahu fama lahu min karim innallaha yuhibbu yasha. Shadaqal azim. Apakah melihat bahawa seluruh langit dan bumi sedang bersujud, dan kita juga turut bersujud, dan kita juga hamba Allah, makhluk Allah, sama seperti alam semesta yang sedang bertasbih, bersujud. Itu sifat orang mukmin, adik-adik. Matahari kita juga Allah menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim wasyamsu tajri mustaqirran laha dzalika taqdirul alim wal qamara qaddarnahu manazil hatta anrajul kalajun qadim la syamsa yanbaghi laha an tudrikal qamara wa la sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Subhanallah. Dan matahari itu berlari menuju ke tempat akhirnya. Dzalika taqdirul alim, itulah takdir Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Wal qamara qaddarnahu, dan bulan itu kami telah takdirkan manazil, bulan-bulan manazilnya, hatta ada kalajul qadim, dan dia daripada kecil besar menjadi hilal dan kemudian kecil kembali seperti tandan pohon kurma yang kering. La syamsa yanbaghi laha an tudrikal qamar, matahari tidak boleh mendahului bulan. Wala laylu sabiqun nahar, dan malam tidak boleh mendahului siang. Wa kullum fi falakin yasbahun, dan setiap mereka sedang beredar di atas kepala masing-masing. Dan inilah simbol kepatahan makhluk yang perkasa di atas, dan kita hanyalah manusia kecil di atas muka bumi. Dan Allah juga mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dalam surah Yunus, huwallazi ja'ala asy-syamsa da'an wallazi ja'ala asy-syamsa da'an wal qamara nuran wa qadara manazilatan lam adasani wal hisab ma khalaqallahu dzal bil haqq yafasul ayat liqaumin ya'lamun. Surah Azim. Dan dia Allah yang menjadikan matahari bersinar-sinar, dan Allah lah yang menjadikan bulan bercahaya,
Dan Allah mentakdirkan manazil bulan supaya kamu dapat kira bilangan tahun, takwin, solat dan sebagainya. Allah tidak ciptakan ini kecuali dengan hak, dan Allah perjelaskan ayatnya bagi mereka yang berilmu. Marilah kita jadi orang berilmu, yang bukan saja berilmu tapi menghayati, mengkaji, berfikir, berzikir, dan kita menjadi seorang pelajar yang bersifat dalam konteks ulul albab. Dan kita lihat Allah menciptakan bulan, dan Allah jadikan pusingan bulannya cukup indah. Perjalanan bulan tidak pernah silap sekalipun. Subhanallah. Bulan berputar mengelilingi bumi kita, dan satu bulan sebanyak 29.4 hari. Mari kita belajar falak sikit, matematik sikit. Satu bulan melibatkan 29.3 hari, dan dikira 27 ini sebab tambah satu hari dan satu hari yang awal dan akhir. Lengkap satu pusingan, satu bulan Qamariyah. Adapun satu tahun Qamariyah, satu Syamsiah, dia melibatkan pusingan matahari mengelilingi matahari, bumi mengelilingi matahari, satu pusingan, satu tahun. Mari belajar, kita buat kira sedikit, cuba kira. Dalam satu tahun Qamariyah ada 354 hari. Satu tahun Qamariyah ada 354 hari. Satu tahun Syamsiah Masehi ada 365 hari. Berapakah beza antara tahun Qamariyah dengan tahun Syamsiah dalam satu tahun? 11 hari. Betul, semua dapat 11. 365 tolak 354, 11. Dalam masa 300 tahun, berapakah perbezaan antara tahun Masehi dengan tahun Hijriah? 3.300 hari, betul? 11 kali 300, 3.300 hari. 3.300 hari cuba bagi dengan 365. Sekarang guna kalkulator. 3.300 hari bagi dengan 365 hari. 9. Dan Allah menyatakan walabisu fi kahfihim salasatin sinin wazdadu tis'a. Mereka pemuda yang beriman itu tinggal dalam gua selama 300 tahun misi. Ataupun campur 9 tahun lagi hijrah, 309 hijrah. Tadi pelajar itu kira. Walabisu fi kahfihim salasatin sinin wazdadu tis'a, dan mereka tinggal dalam gua itu selama 300 tahun. 300 tahun Masehi. Supaya kira dalam hijrah tambah 9, wazdatu tis'a, mereka tambah 9 tahun lagi. Mereka itulah kita Islam yang menggunakan kiraan bulan. Kita kena tambah 9 tahun lagi, iaitu 309 tahun. Baginda Rasulullah wafat ketika baginda berusia 63 tahun. Berapakah tahun Masehi? 61 tahun Masehi. 61 Masehi sama dengan 63 tahun Hijriah. Kalau nak kahwin usia Rasulullah 25 tahun. Dan kita kena kahwin 24 tahun, kena ikut Rasulullah. 24 tahun Masehi sama dengan 25 tahun Hijriah. Dan kita tak ambil kira sebab kita sekarang tak kira bulan Hijriah. Kita kira bulan Masehi dan kita tertinggal dalam konteks ibadah. Oleh sebab itu Allah menyediakan manazil bulan supaya kita kira. Mula-mula sekali keluar hilal. Bilakah dia keluar hilal? Kita kena kira. Kita kira, kemudian kita pergi royah, kita tengok. Dan kita sebagai Islam ini fardu kifayah. Dan saya harap para pelajar santri ini akan ada satu pengajian tentang falak untuk selesaikan bagaimanakah masalah solat kita. Kita tengok takwim, siapa dia kira? Siapa dia takwim ni kira? Pelajar-pelajar saya kira, pelajar matematik yang kira tu. Supaya kita tahu bilakah zuhur, bilakah subuh esok. Ini memerlukan ilmu ini. Dan kita sangat lemah dalam matematik. Bagaimanakah kita untuk menjadi pelajar yang bersifat ulul albab? Sekiranya itu kita tidak dapat selesaikan masalah asas kita. Dan pelajar sekalian, kita lihat untuk kita puasa, untuk kita ibadah
raya mesti tengok hilal. Dan hari ini kita berselisih faham bagaimanakah hilal itu muncul. Bilakah masa kita tengok? Dan apakah syarat kenampakan bulan? Kita ada bala cerak yang banyak dan inilah memerlukan fardu kifayah yang dapat menyelesaikan masalah umat Islam kita di Malaysia ini sekurang-kurangnya. Berapa ramaikah yang menghafal tahun Hijriah kita? Saya cek dengan pelajar universiti. So, pelajar saya 40 orang. Cuba tulis bulan Hijriah dengan tertib. 40 orang, seorang pun tak boleh tulis. Sayang, kita jauh daripada bulan yang Allah sebut. Bulan di sisi Allah, tahun di sisi Allah ialah bulan ini. Dan Allah mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna inda syurinillah isna syara fi kitabillah. Ya mahqas samar minha batuhurum dzalika dinul qayyim fala tazmuhin amusakum. Surah An-Nazim. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Bulan mana? Bulan Hijriah, bukan bulan Masih. Allah mengatakan bulan di sisi dia ialah bulan Hijriah. Dan sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Fi kitabillah, dalam kitab Allah. Ya makhluqas samawat, ketika Allah ciptakan langit dan bumi dulu lagi, Allah telah tetapkan bulan Hijrah sebagai bulan di sisi Allah. Minha arbatun hurum, dan dialah daripada 12 bulan itu ada 4 bulan haram. Di sekolah kita tak belajar bilakah bulan haram. Apakah bulan haram? Bulan kena tahu bulan haram, kita tidak boleh berperang. Tidak boleh ada latihan tentera. Bulan itu bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Kena tahu. Dan apakah tentera kita hormati bulan ini? Barangkali tak pernah heran. Sedangkan Allah sebut ini arbatun hurum. 4 bulan yang tidak ada peperangan dalamnya, yang aman tenteram. Tidak ada latihan senjata. Dan apakah kita sedar apabila masuknya bulan, apabila masuk ke bulan Zulkaidah, Zulhijjah, apakah tentera kita tahu? Adik-adik kena tahu. Allah mengatakan arbatun hurum, bukan bulan Masih, bulan Hijriah. Mari kita kira sekali lagi. Bulan Hijriah dalam 1 bulan 29 hari ataupun 4 minggu. 1 bulan 4 minggu. Kalau Hijriah dalam 1 tahun ada 52 minggu. Kalaulah kita bagi 52 bagi dengan 4, berapa dapat? 13. Maksudnya kalau kita terima gaji dalam bulan Hijrah, 1 tahun kita dapat 13 kali gaji. Bonus automatik. Tapi kalau kita ikut bulan Masih, kita dapat 12 kali gaji setahun. Oleh kerana kita tak cukup ilmu, kita tolak Tuhan bulan Hijrah, kita nak bulan Masih. Kalau kita terima dengan bulan Hijrah, kita dapat 13 kali gaji satu tahun. 1 bonus automatik. Tapi membezakan orang cerdik dengan tak cerdik. Berapa kalikah kita cadang? Kita cadangkan, kita kembali kepada bulan Hijrah. Sebab bulan Hijrah ialah bulan ibadah kita. Bulan di sisi Allah. Allah kata bulan di sisi dia adalah bulan Hijrah. Tidak, kita ambil sistem lain. Dan kita rugi 1 bulan. 1 gaji dalam 1 tahun. Sebab tak berapa jadi. Kita lihat bagaimanakah Allah ciptakan. Bumi mengelilingi matahari. Bulan yang putih itu kelilingi bumi. Subhanallah. Tak ada satu pun yang diam kecuali semua sedang bertasbih. Wa in min syai'in illa sabihamdih. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tetapi kamu tak faham tasbih mereka. Pagi tadi sebelum belajar bangun, kita dengar burung menyanyi. Dia bukan menyanyi, dia bertasbih. Dan tadi kita lihat sebelum hujan, kata bertasbih beramai-ramai. Orang Melayu kata dia panggil hujan. Tak, Allah kata dia bertasbih. Burung kalau dia terbang, adik-adik tapi tengok dia terbang dengan cantik seperti kebab terbang. Sebab mereka sedang solat. Mereka sedang bertasbih, jangan main-main. Wa in min syai'in illa yusabbihu hamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kamu tak faham apa yang mereka lakukan. Dan mari kita lihat. 1 bulan matahari, 1 bulan Masih ialah 31 atau 30 hari. Dan nama-nama dia penuh dengan tema dewa dan sebagainya. Bulan Januari ini ditama mengikut nama Tuhan Janus. Tahun orang Rom sembah Tuhan Janus. Dia letak nama Januari.
Bulan Februari Tuhan kebersihan. Bulan Mac ialah Tuhan Matius. April ialah Tuhan perempuan. Bulan Mei ialah bulan Tuhan perempuan. Semua tema yang syirik. Menjadi budaya hidup kita sebagai seorang Islam. Kita meninggalkan bulan yang Allah kata bulan dia ialah bulan 12 bulan yang dia sebut Muharram, Safar, itulah bulan si Allah. Dan kita mengambil sistem selain daripada Allah. Dan kita lihat bagaimanakah mereka jadikan temanya dengan hari-hari yang sangat-sangat berbeza, yang luar biasa, yang tidak ada kena-mengena dengan tauhid kita. Hari Sunday, hari Ahad ialah hari menyembah Tuhan matahari. Hari Monday, hari Tuhan bulan. Tuesday, hari Tuhan. Mana ada tema kita Islam? Dan kita nak bina kembali pelajar yang bersifat ulul albab. Kita terpesong jauh. Tuan-tuan, adik-adik, mari kita kenal sekarang 6 hari bulan Disember. 6 hari bulan Disember ini tidak jauh dengan 22 hari bulan Disember. 22 hari Disember ialah hari solstis. Apa solstis? Solstis maksudnya bumi duduk daripada matahari paling jauh. Dan kalaulah negara yang 4 musim, matahari naik sangat lewat. Dan matahari naik sangat lewat dan waktu pukul 4 petang sudah maghrib. Kalau kita belajar di negara yang ada 4 musim, pukul 4 petang sudah maghrib. Dan pukul 9 pagi belum subuh. Subuh pukul 10 pagi. Itu musim solstis. Solstis ialah musim yang paling sejuk sebab paling jauh kita daripada matahari. Subhanallah. Orang kafir dia sembah cahaya ini sebab selepas 22 hari bulan, 25 hari bulan Disember, matahari mula naik awal sedikit. Dia sembah matahari. Itu sebab namanya Tuhan Janus. Dia sembah tu bulan. Dia sembah matahari. Dan 25 Desember ialah hari mereka menyembah matahari. Yang mereka raikan hari Kristian, hari Christmas itu, hari menyembah matahari. Mari kita kenal apakah yang Allah ciptakan alam semesta ini. Dan pelajar sekian, pada 21 Desember, tahun ini jatuh pada 21 Desember, kita panggil hari winter solstice. Solstice ini di kutub utara 6 bulan tidak ada matahari, 6 bulan tidak ada siang. Di kutub selatan 24 jam tidak ada malam. Bagaimana kita puasa waktu malam tidak ada selama 6 bulan? Dan itu berlaku pada 21 Desember akan datang. Di kawasan kutub selatan, di situ kita lihat siang 24 jam. Bagaimanakah untuk solat subuh? Maghrib tidak ada, matahari sentiasa ada di atas langit. Di Malaysia kita 12 jam malam, 12 jam siang. Di tempat lain tidak demikian. Adik-adik yang pergi ke luar negara, pergi Korea sudah dapat merasakan. Ataupun pergi ke negara-negara Rusia dan sebagainya, kita dapat rasakan hari yang panjang, hari yang pendek kerana musim beredar. Dan itulah ciptaan Allah. Pada musim Disember, pada 21 Disember nanti, kalau kita duduk di England, kita nampak matahari naik daripada timur sikit, jatuh ke timur. Naik di timur, jatuh di timur. Kita di Malaysia naik ke timur, jatuh di barat. Di England, daripada musim 21 bulan ni, dia naik di timur, jatuh di timur. Dan inilah musim solstis. 25 Desember, matahari naik awal sikit. Mereka sembah matahari. Dan itulah sebab mereka merayakan hari Christmas 25 Desember. Adik-adik, 25 Desember ialah hari sejuk. Hari yang di kawasan kutub utara, waktu yang malam sepanjang malam 24 jam. Tidak ada matahari sedikit pun. Dan itulah tempat yang Allah ciptakan. Dan apabila bulan Jun nanti, bulan Mac, dia sebaliknya. Di situ di kutub utara akan siang 24 jam. Tidak ada malam. Bulan puasa lepas, penduduk yang berada di kutub utara berpuasa selama 23 jam. Hanya buka puasa 1 jam. Bila 23 jam kita puasa,
hampir setahun. Bila nak buka puasa, masa maghrib, masa isyak, masa sama. Dalam masa setengah jam, masa maghrib, masa isyak, masa subuh, masa yang sama. Cuba bayangkan adik-adik. Di situ Zulkarnain telah sampai. Di situ tempat yang tidak ada malam, Zulkarnain Allah sebut telah sampai di situ. Iaitu kawasan yang di kawasan kutub utara. Pada bulan Mac, bulan Mei tidak ada siang sama sekali. Dan Allah menceritakan kisah Zulkarnain. Zulkarnain dia telah mengembara ke sebelah timur dan barat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta idza barra maghrib asy-syamsi wajadaha tarbu fi anin haimatin wajadaha indaha qauma. Dan apabila Zulkarnain sampai ke sebelah barat, dia dapati matahari jatuh ke dalam tempat air yang panas. Seterusnya. Dan kemudian dia mengembara sebelah timur. Dan saya tidak bawa ayat di sini. Hatta idza barra matla syamsi wajhaha talum ala qamil lam najhum min duniha sitra. Dan apabila dia sampai ke sebelah timur, dia temui di situ ada satu kaum yang tidak dapat berlindung daripada cahaya matahari. Maksudnya di situ siang 24 jam. Zulkarnain sampai satu tempat di sebelah timur yang tidak ada malam sama sekali. Hatta idza balagha matla syamsi wajadaha tadlumu ala qaumin lam najhum min duniha sitra. Dan tatkala dia sampai ke sebelah timur, dia dapati bahawa matahari terbit ke atas satu kaum yang kaum tersebut tidak dapat berlindung daripada cahaya matahari. Yang tidak dapat berlindung cahaya matahari, kata ahli tafsir, ialah tempat yang 24 jam siang. Dan sekarang kita tahu tempat yang sampai Zulkarnain sampai itu di kawasan sebelah kutub utara. Paling timur, paling utara, dan tempat itu ialah barangkali di Siberia. Siberia, tempat paling utara, paling timur, dan dia ada siang 24 jam pada masa bulan yang panas, tuan-tuan, pelajar. Bandar Norwich pada musim 21 Desember ini, dia gelap selama 6 bulan. Dan bagaimanakah kita bersolat, kita berpuasa, dan bila musim sama nanti, dia siang 24 jam. Dan Zulkarnain sampai tempat yang siang yang 24 jam sebagaimana ditafsirkan oleh para tafsir. Ini masjid yang paling hujung dunia, namanya Masjid Norwich. Di sini satu masa siang sepanjang hari, satu masa siang sepanjang malam. Dan itulah yang berlaku. Sekarang kita manusia telah sampai di situ. Manusia sampai di Siberia yang tempat ini tidak ada matahari musim sejuk dan tidak ada malam waktu musim panas. Siberia asalnya Siberia. Yang disitulah umat Islam telah sampai membina masjid, dan Rasulullah bersabda, saya belum hazal amru ma balawal had. Islam akan sampai di mana ada siang, di mana ada malam. Dan sekarang kita lihat Islam telah sampai di Siberia. Islam telah sampai di kutub utara. Islam telah sampai kutub selatan. Mukjizat yang disebut dalam hadis yang mulia tadi. Inilah para pelajar sekalian, tempat berapa panjangkah kita puasa pada musim panas. Di Iceland kita puasa hampir 23 jam, 22 jam. Maksudnya yang maghrib, maksudnya buka puasa dan solat Isyak, solat subuh masa sama. Dan itu berlaku di kawasan utara Eropah. Dan kita lihat tempat yang paling cepat kita solat, kita puasa ialah di Australia, hanyalah 9 jam. Di Malaysia sekitar 12 jam kita puasa. Tapi di Australia dia sangat pendek sebab dia adalah winter, dia hanya puasa 9 jam. Dan adik-adik sekalian, inilah di antara tempat yang telah Masjid Islam telah sampai. Bahkan inilah tempat di hujung dunia. Inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Solat, sesungguhnya solat itu kepada atas orang mukmin, dia telah ditentukan Allah masanya, tidak boleh lagi. Bagaimanakah kita ingin bersolat tempat yang sangat-sangat ekstrim tadi, dan ulama kita telah memberikan fatwanya.
Mari pelajar kita lihat. Satu masa apabila matahari, bulan dan bumi duduk dalam satu line, dia berlaku gerhana matahari. Dan kita boleh kira bilakah gerhana matahari akan datang. Dan ini memerlukan pengiraan yang dalam. Dan kita mesti, umat Islam mesti dapat mengira perkara ini, sedang ulama kita dapat menyelesaikan masalah yang kita masukkan tadi. Kita baru saja menyaksikan gerhana bulan pada 8 November yang lepas. Seluruh negara kita adakan seminar, adakan perjumpaan tazkirah 1 hari penuh pada 8 November sebab waktu maghrib berlakunya bulan gerhana penuh yang jarang berlaku, dan kita bersolat. Dan untuk mengetahui bilakah gerhana, maka kita harus mengira, dan pelajar ulul albab mesti tahu mengira ini. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah, para sahabat yang berada di Basrah berlaku gerhana bulan, dan di antara mereka ialah Ibn Abbas berada di Basrah ketika itu berlaku gerhana matahari, gerhana bulan, dan dikatakan saya ikut Rasulullah bagaimana apabila berlaku gerhana bulan, innama salaitu kama ra'aitu Rasulullah yusalli wa qala innama syamsu wal qamar ayatan min ayatillah wala sifan li mauti hadin wala li hayatihi fa iza ra'aytum syai'an minha kasifan fakun fazukum ila zikrillah azza wajal. Dan itulah hadis yang dikatakan oleh Ibn Abbas, apabila berlaku gerhana bulan dia telah bersolat gerhana, dan selepas itu memberikan khutbah yang ringkas. Khutbah ini mengatakan innama syamsu wal qamar ayatan min ayatillah, dan bulan dan matahari ialah dua ayat Allah. Dia tidak berlaku gerhana disebabkan kematian seorang dan bukan sebab kehidupan. Sesungguhnya apabila kamu melihat perkara tersebut, maka segeralah kamu ingat Allah. Segeralah berzikir pada Allah. Dalam hadis lain, segeralah bersedekah dan sebagainya. Inilah pentingnya untuk kita melihatkan alam semesta yang mereka adalah sedang bersujud, sedang bertasbih. Dalam hadis yang panjang ini juga berlaku peristiwa gerhana matahari ketika zaman Rasulullah. Ketika zaman Rasulullah, pada pagi itu ananda baginda Rasulullah Ibrahim telah meninggal dunia. Tiba-tiba berlaku gerhana matahari. Dalam hadis yang panjang ini Rasulullah solat sebagaimana yang dinyatakan irsafa asyamsu an ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqama qiyaman tawilan nahwa min qiratil surah Al-Baqarah. Rasulullah bersolat khusuf dan bacaan rakaat pertama itu sepanjang Al-Baqarah. Berapa lama dia baca surah Al-Baqarah? Itu rakaat yang pertama. Kemudian Rasulullah rukuk dan i'tidal, kemudian baca kembali Al-Fatihah sampai surah sepanjang surah Al-Imran. Lepas habis barulah rukuk, barulah sujud. Sebagaimana yang kita lakukan di sini, dan itulah peristiwa yang berlaku dan kita dapat kira. Kita suruh pelajar kita kira, bilakah pada masa Rasulullah berlaku perkara tersebut. Pelajar-pelajar kita kira, dia kata berlaku gerhana matahari pada zaman Rasulullah pada 27 Januari 632 Masih. Itu pelajar kita kira. Pada hari itu pelajar kita dapat kira bilakah mulanya berlaku gerhana matahari. Sebab setiap gerhana matahari yang berlaku sepanjang sejarah dunia, pelajar kita sudah kira. Pelajar juga mesti dapat mengira bilakah gerhana sebab ada hubungan dengan solat. Dan kita lihat, dikira oleh para ahli falak, dia mengatakan berlaku peristiwa gerhana pada masa Rasulullah dalam hadis tadi ialah pada bulan Syawal yang bertepatan dengan 7 Januari tahun 632 Hijriah ataupun 362 Miladi ataupun Hijrah ataupun Besi. Dan ini ialah Amerika cuba kira. Amerika kira untuk bilakah berlaku gerhana matahari ke zaman Rasulullah. Amerika juga dapat kira dengan tepat, dia kata 27 Januari 632 Masih sama seperti pelajar kita kira. Sebab dia berlaku dapat kita tentukan dengan sangat tepat, sebab dialah makhluk Allah yang berjalan dengan sempurna. Pada hari itu kita lihat pada hari Rasulullah dia hampir penuh gerhana. Kita dapat kira sekarang dan dia berlaku seperti itu. Dan pagi tersebut pada 12 Syawal tahun 10 Hijriah atau 7 Januari tahun 332 ini, hari itu kita boleh kira bilakah matahari naik. Matahari naik pada pukul 7 minit ketika Madinah zaman Rasulullah. Kita dapat kira sekarang
Dan untuk mengira ini, pelajar harus mempelajari ilmu falak dengan dalam. Dan pada hari tersebut, syuruk qamar pada pukul 7 pagi, dan berlaku gerhana matahari pukul 8.27 pagi. Dan tamat gerhana itu pada pukul 11.38. Dalam hadis tadi, kalau pelajar baca hadis tadi, Rasulullah mula bersolat ketika matahari berlaku gerhana, dan berhenti solat hanya apabila matahari telah cerah. Maksudnya kalau kita kira dalam perkiraan ini, berapa lamakah Rasulullah solat? Pukul 11 tolak pukul 7. Dan Rasulullah bersolat hampir 4 jam. Kalaulah bidayah pukul 8, maaf saya. Pukul 8 mulanya berlaku gerhana, dan Rasulullah siap pada pukul 11.38, 2-3 jam setengah. Patutlah rakaat pertama Al-Baqarah, dan lepas itu Al-Imran, dan solat yang sangat panjang, khutbah yang sangat pendek. Yang kita di Malaysia pula solat yang sangat pendek, khutbah yang panjang. Mari kita fikir. Dan ini dapat dikira simulasi yang berlaku pada pagi Rasulullah. Pelajar kita telah kira dia hampir sama dengan yang berlaku pada 2015 lepas. Dia hampir sama. Masa yang sama, suasana yang sama, dan gerhana yang hampir sama berlaku, dan dia berlaku selepas ribuan tahun kemudian. Dan kita dapat kira bilakah Nabi Isa dilahirkan, dan apakah tepat dengan hari Krismas yang mereka lakukan. Kita lihat dalam catatan mereka. Mereka mengatakan pada malam tersebut, malam kelahiran Nabi SAW di Bethlehem, malam yang sangat panas, bintang yang sangat terang telah muncul di langit Bethlehem, dan pengembara-pengembara sedang tidur di padang rumput sebab hari sangat panas. Oleh sebab itu tidak tepat mereka merayakan pada 25 Disember yang musim sejuk. Dan kita cuba kira kenapakah timbulnya matahari bintang yang sangat cerah. Sekarang kita dapat kira, pelajar kita kira, berlakunya bintang yang cerah ini apabila conjunction di antara Venus dengan Jupiter. Planet Jupiter dia conjunction dengan Venus, dia mengeluarkan cahaya yang sangat tinggi. Dan bilakah itu berlaku? Dan kita kira sekarang dia berlaku pada bulan Jun. Oleh sebab itu Nabi Isa lahir pada bulan Jun, musim panas. Mereka tersalah sudah 2000 tahun merayakan hari kelahiran Nabi Isa yang mereka sebut Christmas pada 25 Disember, tersalah 2000 tahun. Dan sekarang saintis menunjukkan dia salah. Dan Al-Quran menceritakan bilakah hari kelahiran Nabi Isa AS dalam surah Maryam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faja ahal mahad ila jazin nakhlati qalat ya ladani mitu qabla hadza wa kuntu nasiyan mansiya. Panadaha min tahta alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Wa huzi ilka bizin nakhli bijazin nakhlati tusaqit alayki ghadaban janiyya. Bila Maryam bersalin, sakit perut, sakit untuk bersalin, dia menuju ke tempat sepokok buah pokok taman, dan dia mengatakan, alangkah indah sekiranya saya mati sekarang, sebab saya dilupakan manusia. Lalu kami seru daripada bawah, jangan kamu duka wahai Maryam, sebab Tuhan kamu telah menjadikan air yang mengalir di bawah kamu, minumlah. Wa huzi ilaki bizin nakhlati, dan goncanglah pokok kurma tadi, tusaqit alaiki rutaban janiyya, dan buah rutub yang sudah masak jatuh, makanlah. Kita boleh tanya orang belajar di Jordan, yang belajar di Palestin, bilakah buah kurma masak? Mereka jawab, bulan Jun. Bulan Jun buah rutub masak, dan Allah kata hari kelahiran Nabi Isa AS ialah ketika musim buah kurma sedang masak, dan tepat sebagaimana yang saintis kira berlaku pada 17 Jun tahun 1 Masih. Sekarang inilah pelajar yang dapat kira kembali. Sayang pelajar-pelajar kita, pelajar Islam kita sangat lemah dalam matematik. Lebih lagi sekolah tahfiz, maafkan saya, antara golongan yang paling lemah dalam matematik. Begitu juga dengan mufti kita juga lemah dalam matematik. Bagaimanakah kita untuk selesaikan masalah umat Islam apabila kita tidak dapat mengira tentang waktu takwim, bilakah waktu gerhana, bilakah waktu ghurub dan sebagainya? Maka memerlukan seorang ilmuwan ataupun ulama yang menguasai bidang yang pelbagai.
termasuk bidang yang menjadi fardu kifayah pada Islam, dan saya sangat harapkan santri-santri di sini yang bakal mengambil peluang ini. Kami sudah berusia dan saya ialah ahli mesyuarat negara untuk menentukan awal Ramadan, awal bulan hari raya haji dan sebagainya. Tapi dah lama saya tak pergi mesyuarat, barangkali nama saya digugurkan. Dan inilah memerlukan ilmu yang sangat mantap. Hari ini tidak ada seorang yang dapat menyelesaikan masalah ini. Kita harus padukan di antara mufti beberapa negara, beberapa negeri, ahli matematik, ahli fizik, ahli astronomi. Kita duduk sekali untuk menyelesaikan masalah umat Islam ini. Dan saya sangat berharap pelajar santri yang mengambil peluang ini untuk menguasai bidang ini, sebab inilah masalah umat Islam seluruhnya. Pelajar sekalian, sekarang orang Kristian merayakan hari Christmas pada 5 Desember tersalah begitu jauh. Merayakan hari jadi yang mereka sebut Jesus Christ pun salah. Apatah lagi yang lain. Mereka tersalah dan sekarang mereka faham. Mereka tahu mereka tersalah sudah 2000 tahun. Sudah 2022 tahun mereka salah dalam menentukan hari jadi Nabi SAW yang mereka sebut sebagai Jesus Christ. Para pelajar sekalian, negara kita ada banyak balai cerap. Kita ada di Selangor, kita ada di Terengganu, kita ada di Langkawi, kita ada di Sabah, dan hampir setiap negeri kita ada balai cerap. Dan inilah keperluan untuk akan datang. Inilah balai cerap Selangor di Morit ataupun di pantai kita yang memerlukan kepakaran adik-adik. Kami akan pergi dan perlu ada pengganti untuk bertugas di sini untuk melihat anak bulan, mengira takwin, gerhana dan sebagainya. Dan kita ada balai cerap di Pulau Pinang yang kita sebut sebagai balai cerap Syekh Tahir Jalaluddin, yang menjadi asas ulama kita yang terakhir yang dapat menguasai ilmu ini ialah Syekh Tahir Jalaluddin, orang Minangkabau. Ini Syekh Tahir Jalaluddin yang dia telah menguasai ilmu ini. Dialah orang Melayu pertama yang mengira waktu gerhana matahari dengan tepat. Dia telah kira pada 21 Ogos tahun 1933 berlaku gerhana matahari di Singapura, Sarawak, Sambas, Bangkok dan sebagainya. Dan dia kira dengan tepat bermula pada pukul 11.30 pagi dan berakhir pukul 3 petang. Tepat. Ketika itu NASA mereka belum ada. Orang Melayu telah muncul mengira waktu gerhana dengan tepat. Dan lepas itu siapakah yang dapat mengira kembali? Hanyalah ketika zaman lewat inilah kita kembali untuk mengkaji kembali ilmu yang sudah pupus, yang sudah hampir pupus. Dan tokoh hebat inilah yang memudahkan ilmu falak yang tertib, yang teratur negara kita. Dan para pelajarlah yang mengira takwin yang kita guna sampai sekarang, kalender dan sebagainya, ini adalah berkat daripada mereka yang terlibat sebelum kita yang menyelesaikan masalah umat Islam. Yang paling penting ialah untuk menentukan awal puasa. Kita berselisih pandangan dengan Singapura, dengan Brunei, Indonesia, Thailand dan Malaysia. Bagaimanakah kita untuk menjadikan satu kriteria yang kita dapat menentukan apabila awan terlindung, apakah kita dapat isytiharkan awal bulan. Dan kita telah bermesyuarat, kita telah bersetuju pada hari kenampakan ini, usia bulan sepatutnya lebih daripada 8 jam. Kalau kurang 8 jam, mungkin kita tidak dapat nampak sama sekali. Kemudian sudut di antara matahari dengan bulan pada hari tersebut mesti lebih daripada 3 darjah. Ataupun sekurang-kurangnya 2.5 darjah. Dan yang ketiga ialah matahari mesti tenggelam lebih awal daripada bulan pada pagi, pada petang tersebut. Dan inilah yang kita lakukan sekarang untuk menentukan awal Ramadan. Dan untuk menentukan hari raya kita, hari raya haji. Hari raya haji yang kita mula tentukan bukan selepas wukuf, tetapi 10 Zulhijjah. Sama ada 10 Zulhijjah ini kita tengok 1 Zulhijjah sama ada bulan sudah ada, dan kita tentukan hari raya haji pada 10 Zulhijjah sama ada di sana sudah wukuf atau tidak kira. Kita kira 10 hari bulan. Sebelum ini kita ambil selepas wukuf. Dan inilah kriteria yang berlaku sekarang. Bagaimanakah untuk melihat anak bulan? Dan kita harus buat kiraan.
Dan saya sangat berharap para pelajar santri inilah yang ambil balik peranan untuk melihat anak bulan, sebab inilah satu fardu kifayah bagi umat Islam. Dan ini gambar saya masa muda dulu. Masa muda dulu saya bawa pelajar saya untuk melihat anak bulan. Kita lihat bagaimanakah untuk melihat pada petang 30 ataupun 29 Safar umpamanya. Jangan pergi Ramadan, jangan pergi Syawal, sebab di situ mufti nak tengok. Kita pergi pada hari lain. Dan kita kira bilakah sudut yang sepatutnya bulan muncul di langit dan sebagainya. Dan ini satu contoh. Ramadan akan datang. Pada 10 Mac 2024 akan datang. Kita sudah kira. Pada 10 Mac itu tak nampak anak bulan, tak dapat lihat. Ini simulasi yang kita buat. Maksudnya tepat yang dapat lihat ialah tepat kuning ataupun hijau. Negara kita tepat putih, tak dapat lihat. Dari segi pengeraan falak, kita tak dapat lihat pada 10 Mac. Maksudnya kita mula puasa pada 11 Mac. Untuk bulan Ramadan akan datang, ini pengeraan kita. Sama ada tepat atau tidak, kita akan saksikan selalunya tepat. Pada 11 Mac kita dapat lihat bulan, dapat lihat dengan mata kasar kita. Dan seluruh dunia akan dapat lihat anak bulan pada 11 Mac. Bermaksudnya kita mula puasa pada 11 Mac. Dan ini memerlukan ilmu yang sangat-sangat canggih, dan inilah yang sedang dilakukan oleh umat Islam. Dan tidak ramai yang dapat melakukan perkara ini. Mudah-mudahan santri inilah, adik-adiklah yang bakal mengambil peranan kami dalam menentukan awal bulan dan sebagainya, sebab dia lah sebahagian daripada maksud daripada fardu kifayah umat Islam. Kita nak bina model ulul albab. Setakat ini saya tahu, apa yang saya tahu ialah Maktab Rendah Saimara telah mulakan ada program ulul albab. Setakat manakah mereka berjaya tidak pasti. Dan saya sangat berharap santri-santri sekolah-sekolah tahfiz adakan program ulul albab ini untuk cantumkan di antara ilmu Al-Qur'aniyah. Ilmu-ilmu yang di luar sana yang berkaitan dengan alam semesta yang Allah ciptakan langit dan bumi. Dengan ilmu Al-Quran, sebab banyak Al-Quran menceritakan tentang ilmu kauniyah. Dan di sinilah peranan kita untuk membentuk generasi baru ulul albab yang kita telah jauh terpesong daripada aliran ini selepas kita merdeka, sebab kita menganut sekularisme. Alhamdulillah, saya dipahamkan Maktab Rendah Saimara telah memilih beberapa buah sekolah mereka untuk dijadikan sebagai memperkenalkan ulul albab. Dan lebih aula kalau sekolah tahfiz memulakan perkara yang sama. Ini memerlukan komitmen yang luas daripada ibu bapa, para asatizah dan juga para pelajar, ibu bapa dan juga jabat agama dan sebagainya. Dan alhamdulillah di peringkat universiti saya juga dipahamkan yang pertama melakukan ke arah ulul albab ialah USIM, Universiti Sains Islam Malaysia. Dalam program mereka untuk integration of nakli and akli knowledge. Ini harus dikembangkan kepada sisi lain. Saya juga tidak tahu setakat manakah perkembangan mereka. Apakah mereka sudah sampai satu tahap yang pelajarnya sudah dapat mahir dalam perkara yang saya sebutkan tadi atau belum, saya tidak pasti. Dan kita juga puji Universiti Sultan Idris UFSI di Tanjung Malim juga telah menubuhkan pusat ulul albab. Dan inilah satu usaha yang baik. Yang awal yang saya dipahamkan demikian, tetapi lebih sesuai sekiranya pusat tahfiz yang melakukannya, sebab kita bekerja dengan Al-Quran, kita yang terlibat dengan Al-Quran secara langsung, dan ayat Al-Qur'aniyah yang banyak Al-Quran inilah yang dijadikan sebagai tunggak dalam sistem ataupun ulul albab ini. Inilah apa yang saya lakukan dengan Mufti Pahang. Dalam 10 tahun lepas, kami telah bergerak ke seluruh kawasan di Pahang untuk sampaikan mesej ini kepada ibu bapa, kepada masyarakat, supaya ada pelapis yang dapat menentukan kiblat dengan tepat, dapat mengira tentang anak bulan dan sebagainya, tetap pertukaran tarikh dan sebagainya. Dan di Pahang, adik-adik, kesalahan sangat banyak. Ada masjid yang tersalah. Yang paling banyak ialah tanah kubur. Tanah kubur yang terpesong hampir 45 darjah pun banyak di seluruh negeri Pahang. Dan inilah yang kami sedang bincangkan. Dan untuk memberikan pengetahuan kepada masyarakat supaya kita peka dengan masalah umat Islam ini, termasuklah arah kiblat, masjid, surau, dan juga di rumah kita persediaan ataupun tanah kubur yang sangat penting. Kita lihat berkurun-kurun lamanya, berlapis-lapis keturunan yang tersalah kiblatnya, kita menghadap tidak arah kiblat yang tepat, dan inilah satu perkara yang besar pada umat Islam.
Inilah dan contoh-contoh saya terlibat dengan Mufti Fahang untuk sampaikan mesej ini kepada masyarakat, dan malam ini saya ulang kembali kepada santri di sini, mudah-mudahan kita juga mendapat faedah yang sama. Dan di antara apa yang kami bincangkan, tidak sempat saya perjelitikan malam ini, tapi di antara perkara yang kami bincangkanlah di antara ayat Al-Qur'an. Al-Quran itu kita petik ayat Al-Qur'an dan kita bincangkan secara saintifik, dan itulah yang kami lakukan, dan alhamdulillah perkara ini telah berlaku selama 10 tahun. Kesannya kita tidak tahu, tetapi itulah usaha yang kecil kami lakukan untuk membina kembali generasi ulul albab. Dan kita ingat ayat yang utama tadi. Kita tutup majlis kita dengan ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil anhar ayatin lil albab. Allazi yazkurullaha kama huwa qadamu ala juhim atafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa adzaban nar. Dan kata itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih sallallahu alaihi wasallam.